Seterusnya, kita ke Bumi Kenyalang. Fokus hari ini, Sarawak Berhasrat perkenalkan penggunaan permit kerja secara elektronik. Juga mengenai 36 projek baik pulih klinik kesihatan daif di Sarawak akan diselesaikan menjelang penghujung tahun ini. Kita langsung saja bersama Vanessa Mering. Silakan, Vi. Ya, Sahih. Terima kasih. Kerajaan Sarawak Berhasrat memperkenalkan penggunaan permit kerja secara elektronik atau dikenali sebagai e-resident kepada profesional dari luar yang berkhidmat di negeri ini. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg memberitahu bagi tujuan tersebut, satu pasukan dari Sarawak telah dihantar ke Republik Estonia bagi mempelajari model e-resident di negara terbabit. Ini kerana ia melibatkan pelbagai aspek khususnya dari sudut imigresen dan keselamatan. Beliau menambah kerajaan negeri akan meneliti secara mendalam model e-resident di Estonia berkenaan terlebih dahulu sebelum mengambil langkah seterusnya, iaitu membentangkan rang undang-undang berkaitan e-resident di Persidangan Dewan Undangan Negeri Sarawak. Saya nak model, there must be a paper. We have to study this. This is something new. For Malaysia, something new. But for the world, dada. E-resident, dada. Tahun lepas, Sarawak mengambil langkah memberi permit kerja selama 5 tahun khusus buat tenaga pekerja profesional luar yang berkhidmat dalam sektor strategik. Dato' Patinggi Abang Johari berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan bangunan pusat digital Tun Abang Haji Openg Tahodisi Universiti Malaysia Sarawak di Kota Samarahan hari ini. Bangunan Tahodisi menjadi pusat operasi pusat pembangunan dan khidmat teknologi maklumat yang merupakan tunjang dalam menyediakan perkhidmatan teknologi maklumat dan komunikasi di universiti itu. Ia dibina melalui sumber dalaman universiti dengan kos RM12 juta. Terdahulu dalam ucapannya, Premier berkata Sarawak memerlukan lebih ramai pakar dalam bidang keselamatan cyber dan penganalisis data. Jelas beliau, kepakaran dalam bidang terbabit amat diperlukan dalam membantu kerajaan negeri melindungi keselamatan data strategik ekoran perubahan semasa dalam bidang teknologi. Kerjasama antara Indonesia dan Malaysia, khususnya negeri Sarawak, akan terus diperkukuh. Konsulat Jeneral Republik Indonesia di Kuching, Bapak R. Sigit Wijasono berkata, ia bukan sahaja dalam sektor-sektor ekonomi baharu, malah turut meliputi bidang pendidikan. Langkah ini akan membawa manfaat kepada kedua-dua pihak khususnya dalam menyediakan tenaga kerja mahir bagi meliputi keperluan industri. Beliau berucap pada majlis menandatangani Agreed Minutes of Meeting AMM Politeknik Malaysia Zon Sarawak dengan Politeknik dan Politani Indonesia di Kuching. Terdahulu berucap pada majlis yang sama, Pengurus Besar Perbadanan Kemajuan Ekonomi Sarawak, Dato' Abdul Hadi, Dato' Abdul Kadir menyambut baik kerjasama Politeknik Metro Betong Sarawak PMBS bersama institusi pendidikan luar negara untuk meningkatkan kepakaran dan kemahiran dalam membangunkan ekonomi negeri. Beliau yang juga pengerusi jawatankuasa penasihat industri Politeknik Metro Betong Sarawak PMBS memaklumkan ia selari dengan keperluan semasa yang menuntut kemahiran dalam inovasi dan teknologi. Pada majlis itu, PMBS dan Politeknik Mukah Sarawak PMU menandatangani AMM bersama 11 institusi pendidikan antarabangsa dari Indonesia. Antara 11 institusi yang terlibat iaitu Politeknik Negeri Medan, Politeknik Negeri Jakarta, Politeknik Negeri Madiun dan Politeknik Manufaktur Bandung. AMM selama 3 tahun itu akan memanfaatkan kelebihan setiap institusi masing-masing bagi berkongsi kepakaran dan pengetahuan sesama ahli akademik menerusi program penyelidikan, pertukaran pelajar dan persidangan. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM memberi jaminan 36 projek membaik pulih klinik kesihatan daif di Sarawak akan diselesaikan menjelang penghujung tahun ini. Timbalan Menteri Kesihatan Lukan Isman Awang Sauni berkata ia merupakan projek di bawah inisiatif Bitara Madani melibatkan kos RM8.5 juta. Menurut Lukan Isman, projek-projek tersebut hampir meliputi setiap bahagian antaranya klinik kesihatan Tatau, Tebekang Serian, Bekenu dan Tibada. Kita menjangkakan menjelang Disember, klinik-klinik tersebut akan siap. Dan komponen baik pulih adalah menukar atap, mengganti komponen-komponen yang rosak. It's not about we build the new clinics. Kita baik pulih. This the element of penyelesaian klinik daif yang kita buat.
Lukan Isman ditemui pemberita selepas meninjau kemajuan fizikal klinik kesihatan Siburan yang baru di Siburan. Beliau turut diiringi ahli Parlimen Puncak Bodio, Datuk Willy Mongin. Mengenai projek tersebut, Lukan Isman menjangkakan klinik jenis 3 itu dijangka siap sepenuhnya pada Oktober tahun ini dan akan mula beroperasi pada tahun depan. Dibina di tapak seluas 2.43 hektar, klinik itu nanti bakal dilengkapi bilik makmal dan unit pergigian. Ia turut menyediakan perkhidmatan kecemasan selepas waktu pejabat. Dalam perkembangan berkaitan, Lukan Isman memberitahu seramai 619 doktor telah ditawarkan lantikan tetap jawatan pegawai perubatan di Sarawak. Walau bagaimanapun, setakat ini hanya 395 dari mereka menerima tawaran tersebut dan telah melapor diri secara fizikal. Katanya 50 dari mereka yang sudah melapor diri namun perlu melanjutkan pengajian. 49 lagi masih membuat penangguhan, manakala 50 orang menolak tawaran tersebut. Kita dah menghantarkan mesej yang cukup jelas. Berminggu lepas ada wujudnya isu berkenaan tentang penolakan, tetapi kita dah bersyukur hanya 50 yang benar-benar menolak ketika ini. So the race is still coming in. Itu juga berlaku di Sabah dan juga berlaku di negeri-negeri di Semenanjung Malaysia. Beliau memberitahu Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak akan memantau sebahagian dari mereka yang belum melapor diri atau memberikan sebarang maklum malas. Karnival Sibu Jaya yang memasuki edisi ke-5 tahun ini bakal diadakan pada 26 Ogos ini sehingga 3 September, manakala acara kedua pada 16 September sehingga 8 Oktober. Ia merupakan karnival tahunan anjuran Majlis Perbandaran Luar Bandar Sibu dengan kerjasama MCOP Sibu Jaya Sdn Bhd. Karnival tahunan di Sibujaya itu akan dimeriahkan dengan pelbagai acara sukan lasak seperti Sibujaya Bike Week, Sibujaya Motocross Track sebagai acara pembuka tirai selain gerai pameran dan persembahan konsert artis tempatan. Bercakap pada sidang media Karnival Sibujaya 2023 di Kuching, Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, acara seperti Karnival Sibujaya 2023 dilihat mampu menjadi salah satu produk pelancongan di negeri ini. Beliau mengambil contoh Sibujaya Water Fiesta 2023 yang dianjurkan bagi kali keempat tahun ini menyaksikan orang ramai menembak air ke arah satu sama lain melibatkan pelbagai peringkat umur. Katanya pesta air itu yang menyerupai pesta air Songkran di Thailand juga merupakan penganjuran pesta air berskala besar yang terdapat di Sarawak. Dato' Sri Abdul Karim memberitahu Premier Sarawak Dato' Patinggi Abang Johari Tunopeng dijangka akan merasmikan acara penutupan karnival tersebut pada malam 7 Oktober di Pusat Sukan Komuniti Azman Hasim. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani dan kita kembali bersama Sahih untuk berita seterusnya. Silakan. Baik, V, terima kasih.